kalau sekarang ni kita nak keluar, kita nak pergi tengok wayang, and kita sangat-sangat rasa sebab Danus tak sebab banyak. Okay, kalau rasa sekarang ni kita ada kat Dagal B, kita tengok order menu. Okay, kalau rasa sekarang ni, saya nak buat homework and saya baru lepas mandi. So, ya, saya dah solat lah. Hei, apa lagi homework yang saya kena buat? Pendidikan Islam tak ada, Bahasa Arab tak ada, Sain tak ada, muzik dah siap. Bahasa Melayu ada ke? Takkan saya kerja sekolah sebab saya malas nak tangguh-tangguh. That is all the homework yang saya kena buat. And saya pun kena buat matematik juga. So, that's why saya ada 3 subjek homework. Not that much. So yeah, let's go. So sekarang ni dah nak pukul 9 atau dah pukul 9. Anja dah ngantuk sebenarnya, which is so bad sebab sekarang ni awal lagi. Anja biasanya tak ngantuk pun dalam pukul 9 macam ni. Dalam nak pukul 11 tu baru biasanya Anja ngantuk. But maybe sebab tadi kan kita orang keluar semua and I did so many things. Also, Anja bangun awal daripada Anja biasanya bangun. So yeah, maybe that's because it. But Anja tak nak main telefon sebenarnya sebab Anja penat. Kan Anja main telefon lagi Anja ngantuk. So, maybe saya just baring. Inja rasa kalau Inja baring, Inja akan tidur. But yeah, I just want to update on what I did. So, bye-bye.
Okay korang, tu je untuk video kali ni. Inzina korang Angel. Jangan lupa like, subscribe, share and also turn the post notification bell. So korang dapat notification bila Inzina post video baru. Bye bye.